what to cook today. Sekarang pukul 10 pagi, saya keluarkan ikan siakap. Ikan siakap. Satu lagi ikan kembunggut nama dia. Anak goreng. For this lunch, I akan masak. Alright. Okay, hari ini kita akan masak siakap masak serai. So this is the bahan-bahan. And sayur kita akan buat cabbage. Stay ada bawang merah, putih, si padi, serai. Sekarang kita masukkan air. Kita tak ada sukatan yang sah. Dia ikut macam makcik cakap apa, cukup rasa. Cukup rasa. Ikut cukup rasa. Okay, dah mendidik. Masukkan ikan siakap. Masukkan slowly, just slowly. Masukkan pasang keping. Dan sos ikan sikit. Ikan sos telur, sebab takut kena hancur. Panas, panas. Siakap masak serai is done. Okay, nak masak sayur. First, kita letak minyak sikit. Sikit saja. Bawang. And bawang putih. Kita dah lencongkan tadi. Sos tiram. Sayur. Kita tunggu sayur dia layu. Okay. Untuk sayur kita perlukan 2 biji tepung. Biarkan sekejap kat tengah tengah tu. Kaulkan telur dia. Apa makan ikan? Masalahnya ikan banyak. Lunch for today. So this is prepared by me and my sister. Ini I buat, ini my sister yang buat, ini I buat. Ah, gitu.